siapa yang layak menjadi Perdana Menteri sekiranya Tan Sri Muhyiddin meletak jawatan. Saya kira Tun masih lagi mahu menjadi Perdana Menteri, manakala Kuli pula saya kira beliau mungkin berasa beliau layak untuk menjadi Perdana Menteri. Namun hakikatnya kita dapat lihat kekalahan Kuli bertanding dalam merebut jawatan Presiden UMNO merupakan satu bukti jelas bahawa ahli-ahli UMNO masih mahukan Zahid Hamidi sebagai presiden mereka. Dan ini kita dapat lihat Kuli hanya mendapat kedudukan yang terakhir dalam pertandingan presiden tersebut. Ini bermakna Kuli tidak ada sokongan di tingkat kepimpinan UMNO. Dan kalau kita melihat pertembungan Anwar dan Kuli, kita dapat lihat bahawa nama Kuli ini seperti saya kata tadi, dia baru muncul selepas Anwar menghadap. Dan kebetulan peristiwa yang sama itu diguna oleh Tun Mahathir ataupun orang-orangnya menunjukkan kononnya ada pertemuan antara Kuli dan Tun Mahathir. Mungkin perbincangan yang lain, apa yang terkandung dalam pertemuan tersebut yang dikatakan 2 bulan yang lalu, dan ada juga yang sekutu mereka sendiri nafikan, ada yang kata 4 tahun. Tapi apapun, kita dapat lihat ini bagaimana Mahathir menggunakan persepsi foto tersebut seolah-olah ada kerjasama antara Kuli dengan Tun Mahathir. Saya kira tanggapan itu seolah-olah sengaja dibina untuk mengalih isu utama. Yang kedua, saya lihat tidak timbul pertembungan antara Anwar dan Kuli. Sebab kita tahu Kuli di segi sokongan daripada UMNO, kita tahu apabila beliau tewas sebagai Presiden UMNO dalam pertandingan merebut Presiden UMNO, kita tahu kedudukan dia sebagai tidak popular dalam UMNO. Jadi sekiranya nak menjadi calon Perdana Menteri, saya kira beliau perlukan sokongan yang menyuruh daripada khususnya parlimen-parlimen dalam UMNO ataupun restu daripada majlis tertinggi UMNO. Jadi saya tak lihat pertembungan ini Kuli bekerjasama dengan Mahathir. Tetapi dalam konteks ini, pertembungan Anwar dan Kuli ini, kita dapat lihat bahawa Anwar mempunyai sokongan beliau tersendiri. Kita tahu Anwar ada DAP, ada Amanah, ada PKR yang berdiri belakang teguh. Saya kira dan juga warisan juga, saya kira mungkin ada perundingan dan sejumlah daripada UMNO yang tidak berpuas hati dengan cara bersatu melayan parti UMNO itu sendiri. Jadi jumlah ataupun bentuk ataupun struktur sokongan itu kita dapat lihat menunjukkan Anwar ada pelbagai sokongan, cuma tak tahu berapa jumlah sokongan itu. Manakala saya kira kalau Kuli pula dilihat kurang dapat sokongan. Jadi saya kira apabila kita melihat dalam konteks ini, tidak timbul saya kira Kuli bertembung dengan Anwar. Sebab Kuli saya ingat memerlukan sokongan yang lebih banyak dan pelbagai lagi untuk menjadi Perdana Menteri. Pada hemat saya, dalam kemelut perebutan ini, jika usul undi tidak percaya diteruskan, Tengku Razali mungkin adalah calon Perdana Menteri bagi menggantikan Tan Sri Muhyiddin. Dan keseluruhan idea kepada pembentukan gabungan baru, iaitu sebuah kerajaan perpaduan, mungkin boleh direalisasikan. Kalau ini berlaku, saya andaikan UMNO, sebahagian besar PKR, mungkin juga DAP mahu menyertai gabungan baru perpaduan, kerajaan perpaduan atau unity government ini. Kalau kita lihat Kuli sendiri, track record beliau sebagai seorang statesman yang telah pun berkhidmat sejak tahun 1974, dan kita lihat bagaimana hubungan baik beliau dengan komuniti Cina, mungkin beliau boleh mendapat sokongan penuh bagi tujuan ini. Maklumat tambahan juga ialah, saya ingin kongsi ialah, parlimen boleh terbubar melalui beberapa cara. Yang pertama, semua maklum bahawa undi tidak percaya adalah merupakan salah satu daripadanya. Yang kedua ialah kegagalan Perdana Menteri dalam usulan dasar yang dimajukan pada bacaan pertama, kedua dan ketiga di Dewan Rakyat. Dan cara yang ketiga ialah kegagalan sebuah dasar besar, satu projek mega atau boleh dinamakan satu projek gajah putih yang menelan belanja yang banyak, juga boleh menyebabkan parlimen terbubar. Dan yang keempat ialah
faktor yang dipanggil extraneous circumstances, ya, di mana majoriti ahli dewan telah dengan jelas, ya, memilih, ya, gabungan yang lain atau memilih seseorang yang lain dan diberi mandat kepercayaan untuk menjadi Perdana Menteri. Kalaulah, ya, jika saluran extraneous circumstances ini berlaku, mungkin pilihan raya tidak diperlukan, ya, snap election mungkin tidak perlu, ya, boleh terbubar melalui extraneous circumstances, dan dalam keadaan negara berdepan dengan global pandemic COVID-19 ini, mungkin kaedah ini adalah kaedah yang paling selamat.